Dulu, masa aku kecil-kecil, rasa dunia ni besar sungguh, tapi tak ada pun rasa nak serabut apa-apa. Langit tu jadi macam lukisan mimpi. Tanah pula jadi tempat aku berlari tak henti. Aku masih ingat lagi main aciligan celah lorong rumah aku dengan adik, dengan kawan-kawan. Berpeluh tu sampai lencun baju, gelak sakan tak ada sebab Sat bergaduh Sat baik balik, dan cita-cita tulis penuh dalam buku sekolah. Nak jadi tentera, juruterbang. Kadang tu ada juga rasa cita nak jadi benda yang orang tak pernah fikir, nak jadi tukang bagi tiket bas. Hidup masa tu mudah. Tak ada risau, tak ada sempadan, redah saja, tak ada nak takut apa-apa. Dan ni aku duk tengok balik, bukan dah kat bawah pokok cempedak yang selalu aku panjat tepi rumah tu, tapi kat tengah-tengah hidup dalam dunia ini yang penuh liku, yang penuh muslihat. Kadang-kadang aku berhenti Sat, duk termenung, biar kenangan tu mai pelan-pelan macam angin sepoi-sepoi bawa balik bau masa kecil. Bukan semua cita-cita kita akan jadi nyata, tapi bukan makna dia hilang. Depa duk ada, elok tersimpan dalam hati, berbisik halus untuk ingatkan aku siapa aku dulu, dan sebab pasal apa aku masih terus jalan sampailah ke ni. Sebab sejauh mana pun aku pi, budak kecil dalam diri aku masih tengok langit, masih tersenyum.